Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Ter atau guruh ialah bunyi yang dihasilkan kilat baik kuat berdentum maupun deram derum perlahan bergantung pada sifat kilat itu dan jarak pendengar darinya sekiranya bunyi yang terhasil lebih kuat daripada biasa ia biasanya dirujuk sebagai halilintar kilat merupakan arus elektrik yang terjadi dari pembentukan awan udara panas dari tanah akan naik ke atas dan bertembung dengan wap air yang telah membentuk awan kawasan sejuk di langit bertukar menjadi kristal ais yang ada cas positif atau negatif akibat dari cas-cas yang tidak seimbang ini maka terhasillah kilat satu kali kilat menyambar ia memiliki tenaga yang boleh menyalakan sebiji mentol 100 watt selama 3 bulan satu sambaran kilat mengandungi kekuatan elektrik sebesar 20,000 ampere kilat bergerak dengan kecepatan 150,000 km sesaat atau separuh kecepatan cahaya dan 10,000 kali ganda lebih cepat dari bunyi saintis mengatakan kilat mampu menyambar semua benda yang terdedah di permukaan bumi seperti bangunan tangki pokok puncak bukit kenderaan menara telekom lampu haiwan dan manusia yang berada di luar rumah ketika ribut petir seperti ahli sukan pemain golf dan pejalan kaki oleh sebab itulah terdapat banyak kes maut membabitkan petir dalam pelbagai situasi berikut adalah antara kes maut membabitkan panahan petir di Malaysia pada 15 Ogos 2022 dalam kejadian jam 4.50 petang Nur Aishkin Kistina Mat Nur Zawawi berusia 12 tahun ditemukan tidak sedarkan diri oleh bapanya Mat Nur Zawawi Awang di dalam biliknya Ketua Polis Daerah Gua Musang Superintendent Sik Chun Fu berkata pihaknya percaya sebab kematian mangsa adalah kerana renjatan elektrik daripada kejadian panahan petir terhadap inventor solar di rumahnya dalam kejadian apabila ditemukan tidak sedarkan diri mangsa telah dibawa ke klinik Kuala Betis sebelum disahkan meninggal dunia. Pada hari itu selepas mendengar bunyi letupan petir, bapa mangsa pulang ke rumah dan dimaklumkan bahawa rumah mereka tiada bekalan elektrik. Bapa mangsa menghubungi pembaiki inverter solar dan diberitahu inverter solar rumah mereka rosak akibat daripada panahan petir. Selepas itu bapa mangsa kembali ke surau. Namun kira-kira 15 minit kemudian isterinya memaklumkan yang anak mereka Nur Ashkin Kistina pensan di tempat tidur. Mangsa ditemukan dan tidak sedarkan diri dan di tangan kanan mangsa terdapat telefon bimbit serta pengecas telefon bimbit berdekatannya terdapat kesan lecur dan terbakar pada tilam tempat tidur mangsa hasil siasatan di tempat kejadian didapati tiada sebarang unsur jenayah yang boleh dikaitkan dengan punca kematian mangsa pada 26 Julai 2022, mayat seorang lelaki ditemui orang awam kira-kira jam 10.30 malam sebelum penemuan itu dimaklumkan kepada pihak polis. Mayatnya ditemui terbaring di lorong belakang sebuah pasaraya di Taman Seri Layang, Mentakap bertindak atas maklumat pihak polis ke lokasi untuk siasatan dan mendapati mayat seorang lelaki terbaring dengan kesan kecederaan di bahagian kepala. Hasil pemeriksaan di lokasi kejadian juga mendapati terdapat kesan panahan petir pada sebatas tampoko yang berada kira-kira 3 meter dari tempat mayat mangsa ditemui. Mayat mangsa kemudiannya dihantar ke Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Hoshas untuk proses bedah siasat. Berdasarkan laporan bedah siasat yang dijalankan, punca kematian lelaki tersebut disahkan akibat terkena panahan petir. Kes itu diklasifikasikan sebagai mati mengejut dan tidak melibatkan unsur jenayah sebagaimana didakwa sesetengah pihak. Pada 27 Oktober 2021, seorang remaja maut manakala abang iparnya cedera di sambar petir ketika mahu menghantar makanan kepada pekerja di sebuah kuari di Kampung Jerus, Selising di Pasir Putih. Dalam kejadian pukul 5.40 petang, panahan petir tersebut menyebabkan mangsa Muhammad Alif Haikal Ludin berusia 15 tahun yang ketika itu mahu menutup bahagian belakang sebuah lori tercampak ke atas tanah dan tidak sedarkan diri. Sementara itu, abang iparnya dikenali sebagai Ma berusia 20-an yang juga pemandu lori berkenaan turut terpelanting tidak jauh dari mangsa namun masih sedar serta dikatakan mampu bercakap dengan saksi kejadian tersebut. Ketua Polis Daerah Pasir Putih ketika mengesahkan kejadian itu berkata kedua-dua mangsa segera dibawa ke klinik kesihatan Mahligai di Melor namun Muhammad Alif Haikal disahkan telah meninggal dunia. Berdasarkan maklumat, mangsa dipercayai meninggal dunia di tempat kejadian manakala seorang lagi mangsa dibawa dibawa ke Hospital University Sains Malaysia HUSM Kubang Kerian untuk rawatan lanjut dan keadaannya dilaporkan stabil. Sementara itu, seorang pekerja kuari yang menyaksikan kejadian tersebut berkata selepas mereka berdua dipanah petir, salah seorang daripada mangsa iaitu Mak Yi masih sedar dan boleh bercakap. Walaupun dalam keadaan lemah, dia masih mampu mengucapkan kalimah syahadah namun seorang lagi pula terbaring tidak sedarkan diri. Difahamkan mangsa berasal dari kampung hutan bulu Melor, Kota Baru datang ke situ dengan menaiki lori dipandu abang iparnya yang juga rakan sekerja untuk menghantar air dan nasi kepada pekerja kuari. Kes di panah petir bukan sahaja melibatkan manusia tetapi haiwan juga turut menjadi mangsa panahan petir ini. Seperti yang terjadi di Lipis pada 26 November 2022, tujuh ekor lembu ternakan seorang warga emas Abelah Mat Isa mati di panah petir di kampung Serunai, Mela. Kejadian itu berlaku pukul 7 petang ketika hujan lebat diikuti petir di kampung tersebut. Menurut Abelah, ketika mahu mengambil wudhu untuk solat maghrib, dia tidak sedap hati bimbang keselamatan lembu yang dilepaskan Sebaik solat subuh seorang penduduk yang kebetulan melalui kawasan kandang lembunya menghubungi dan memberitahu bahawa lembu-lembunya sudah mati Menurut ablah dia bergegas ke kandang dan terkejut apabila menemukan bangkai lembu bergelimpangan tidak jauh antara satu sama lain Warga emas yang juga pesara guru agama itu berkata kemungkinan tujuh ekor lembu yang mati berkumpul sambil berlindung di bawah pokok ketika hujan lebat Mengikut statistik, Malaysia berada dalam kelompok tiga teratas bagi kekerapan petir berlaku selepas Indonesia dan Colombia. Punca kenapa Malaysia kerap berlaku kilat adalah kerana kawasan di Katulistiwa ini lebih mudah menghasilkan haba panas berbanding kawasan kutub yang dilitupi dengan salji. Kelembapan udara di kawasan kutub juga lebih rendah berbanding di kawasan Katulistiwa. Kilat paling kerap menyambar orang yang bekerja di luar atau terlibat dalam aktiviti rekreasi luar. Oleh sebab itulah apabila guruh berdentum cepatlah masuk ke dalam rumah cari tempat perlindungan yang selamat dan tertutup tempat perlindungan yang selamat termasuk rumah pejabat pusat membeli-belah dan kenderaan keras dengan tingkap ditutup jika terperangkap di kawasan lapang bertindak cepat untuk mencari tempat perlindungan yang selamat tindakan yang paling penting ialah menjauhkan diri daripada bahaya membongkok atau merendahkan diri ke tanah boleh mengurangkan peluang untuk diserang petir tetapi tidak mengeluarkan kita daripada bahaya. Jika terperangkap di luar rumah tanpa tempat perlindungan selamat berdekatan, tindakan berikut boleh mengurangkan risiko. Segera turun dari kawasan tinggi seperti bukit, rabung gunung atau puncak. Jangan sekali-kali berbaring di atas tanah. Bongkok dalam kedudukan seperti bola dengan kepala terselit dan tangan diletakkan di atas telinga supaya kita rendah ke bawah dengan sentuhan yang minimum dengan tanah. Jangan sesekali berlindung di bawah pokok terpencil. Jangan sekali-kali menggunakan tebing atau berbatu untuk berteduh. Segera keluar dan jauh dari kolam, tasik dan air yang lain. Jauhi objek yang mengalirkan elektrik seperti pagar dawai berduri, talian kuasa atau kincir angin. Jika berada dalam kumpulan semasa ribut petir, pisahkan antara satu sama lain. Ini akan mengurangkan bilangan kecederaan jika petir menyambar bumi. Sama-sama kita sentiasa menjaga diri dari menjadi mangsa fenomena berbahaya ini. Sekian.